Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Okay, assalamualaikum. Selamat malam semua. Apa khabar? Macam biasa, tiap-tiap malam Ochi Kitchen memang ada buat cooking show di mana Ochi Kitchen akan share resipi-resipi free, resipi-resipi favourite family kepada kawan-kawan semualah yang berminat untuk join. So sebelum kita nak start tu, macam mana suara malam ni, boleh dengar ke, jelas ke tidak suara malam ni? Jelas eh? Kalau jelas, kita nak jemput Abejas. Abejas dah ready ke belum? Malam ni kita nak masak simple je. Kita nak masak simple je. Macam mana Abejas? Kita boleh start lah. Malam ni kita nak buat kuah kacang aja. Okay, kuah kacang, tapi kuah kacang ni bukan yang makan dengan nasi impit. Okay. Dipersilakan. Assalamualaikum. Apa khabar semua malam ni? Terima kasih yang setia bersama dengan Cooking Show Ochi Kitchen. Sembang dulu dengan Kak Ochi. Okey, malam ni kita nak buat simple je, kuah kacang. Tapi bukan kuah kacang nasi impit, tapi kuah kacang ni biasanya makan dengan cucuk udang ataupun kita makan dengan cakui. Kalau kat kampung Kak Ochi, kuah kacang ni untuk makan dengan cakui ataupun cucuk udang. Tapi malam ni kita tak buat cucuk udang sebab nak buat kuah je dulu. Lepas tu tengoklah besok ke lusa ke kita buat dia punya cakui. Kuah ni kita boleh frozen. Kalau emergency ada tetamu nak datang rumah, buat keluarlah satu pack kan. Kita packkan kecil-kecil dalam tempat frozen tu, dia tahan lama insyaAllah. Okay, ready ke untuk nak tengok resipi special malam ni daripada Ochi Kitchen? Ochi Kitchen hari ni, apa dia tadi Kak Ochi cakap? Share resepi percuma apa? Kita nak buat kuah kacang. Kuah kacang. Tapi kuah kacang ni untuk makan dengan cucuk udang ataupun dengan cakoi. Orang Kedah, orang kampung Kak Oji lah. Dia makan kuah kacang ni dengan cakoi. Ataupun kita panggil dia cucuk kembung. Tapi lagi satu boleh makan juga. Apa dia? Nasi impit. Nasi impit. Nasi impit tu online? Boleh lah kan. Nasi tapi impit dia berserai. Kalau nasi impit tu ada serai. Itu beza dia kan. Faham. Ni mul tu nak makan dengan cucuk untuk udang. Makan dengan cucuk udang dengan apa benda tadi? Ataupun cucuk, kita panggil cucuk cucuk kembung. Masa kecil dulu memang makan, kalau kat kampung Kak Cik makan kuah kacang dengan cucuk udang ataupun dengan cakui. Kalau siapa tak biasa makan cakui dengan kuah kacang ni, boleh cuba. Apa ni, Puan Ula. Puan Ulan. Dah share. Thank you. Ulan eh. Okay. Dah share dah. Thank you. So macam mana hari ni cuaca dekat negeri masing-masing? Dekat Sarawak. Dekat Puan Sarawak. Ulan daripada Sarawak. Mana lagi ni? Asnita Puan Sakat. Hanita. Bukan eh? Puan Hanita Sakat. Hanita ni. Alamak. Tak perasan nama. Ramai juga yang join kita malam ni. So ni ada 100 gram bijan. Okay. Dia beza dia, Kak Ochi saja tengok. Kalau kat kampung Kak Ochi memang kalau buat kuah kacang ni dia pakai bijan. Kalau yang kita makan dengan nasi impit tu biasa tak ada bijan kan. Ni beza dia. Ada bijan dengan ada salam yang bagi salam. Ayam asam Jawa. Asam Jawa. So dia punya beza dekat situ je lah. Yang ni dia tak letak serai, dia tak letak dalam kuih apa semua, udang kering semua tak letak lah. Ni dia manis-manis sikit kan. So just first step, kita nak kena sangai dulu kita punya. Nak kena sangai? Nak kena sangai ni. Sangai. Kita nak kena sangai kita punya bijan. Bijan eh? Bijan. Okay, bijan ni kena sangai. Sekejap nak tengok ni, sekejap tak nampak. Patutnya boleh alih. So ni apa just nak ubah sikit ke? Nak ubah sikit ke? Dah komen dekat sikit. Okay. Boleh lah Farah. Okay ni. Tak apa. Ni just nak sangai. Okay, 100 gram.
100 gram tak bijan. Tak clear gambar. Macam mana gambar tak clear? Okey, 100 gram bijan ni kita sangai. So, ambil jas. Memang sangai. Macam mana gambar tak clear? Saya tengok clear je ni. Daripada mak ayam mana tak clear? Yang kecil. So, ambil jas tengah sangai. Kita sangai bijan. Dia wangi tau bila kita sangai dia, dia wangi. Tu yang nak mungkin tunjuk. Mungkin lain dekat sana kot tak clear. Tu yang nak tunjuk tu dia kena sangai dulu. Bijan ni kena sangai tapi jangan sampai hangus. Bagi dia naik wangi je. Macam kita nak buat marupuan gitu pun kita sangai bijan. Chicken eye sis, chicken eye terima kasih. Join live Ochi Kitchen. Chicken eye selalu join lah ni. Ni semua yang join tiap-tiap malam boleh dikatakan yang setia bersama dengan cooking show Ochi Kitchen. Setia so, bersamamu. Ni resipi yang ke-40. Empat puluh resipi kita dah share. Tapi kita nak Ramadan lagi 3 bulan. So boleh pilih nanti. Ini pun sebahagian daripada menu untuk Ramadan nanti. Memang kalau belum puasa ni lah favorite. Kak Cik akan buat banyak-banyak. Frozen kan kuah dia. Bila nak makan cucu udang, balik petang sibuk kan. Kalau kita kerja balik petang, just bantu tepung goreng, panaskan kuah. Sebab cucu udang ni tak sedap kalau kita makan kosong. Dia kena makan sama ada pakai sos ataupun kalau orang Kedah memang tak boleh lah. Dia kalau cucuk udang memang kena kuah kacang. Kalau makan dengan sos cili biasa tu dia macam kurang. Macam tu kan. Tu yang aku selalu buat banyak-banyak. Lepas tu frozen kan. Frozen dalam bekas SQ 350 tu satu pack untuk sekali makan kan. Frozen dia tahan lama sebab kita frozen kan. So ni sambil-sambil Abel just tengah sangai kita punya bijan sangai, tu. Bijan pun pakai 100 gram. Banyak juga lah 100 gram. Macam mana? Kata gambar tak clear. Saya tengok kat sini okey je. Maaf, kamera fokus kat kuali lah sis. Kenapa memang tak kita, nampak? Kita apa ni, peragihan faraid ni tak sama rata. Pindah sikit. Yang mana tu? Kejap lagi kita akan tarik. Yang okay. Oci. Yang sana. So ni ada bawang kita tunjuk. Holland, satu biji. Sebab ni kita tunjuk bahan-bahan dulu. Yang penting kita sangai yang ni. So ada bawang putih. Kalau tak kuat bawang putih boleh letak 3. Ni buat je letak 5 bawang putih. Bawang putih 3 atau 5 terpulang. So ni kita nak blend. Line kita orang okey je ni. Saya tengok dalam saya punya komputer semua okey je. Okey. So habis je dah ni ke dah wangi ke kita punya. Oi, dah wangi dah ni ah. Kita punya. Kita sampai dia. Jadi kita blend tengah blend. Yang line tak clear tu mungkin handphone line tak clear lah tu. Bawang halus sebiji, putih sama ada nak guna 3 atau 5 je. Kalau tak tak bawang putih, tak tiga je. Biasa nampak kita punya bijan yang disini tu dah masak. Dah siap, sangai. Dah siap. Kita nak tukar kuali. Tukar kuali. Suri kuali kita. Yang ni? Kita nak ambil minyak sikit. Okey. So minyak tadi. Kita bahagian gao je. Amy Gano. Orang Gano. Kita gao je lah. Kan? Kita ni tak reti nak masak. Orang penting tu kita pandai makan. Pandai makan kira champion dah. Ke kan? Alright. So tak apa. So maknanya hari ni kita share untuk kuah kacang. Kita Ochi Kitchen bagi resepi percuma resepi so percuma kita, tu apa kita bagi kita bagi resepi percuma kuah kacang. So minyak tak nak banyak sangat sebab dia bukan jenis kuah kacang yang berminyak. Okey. So tu dalam 3/4 cawan. Kita tunggu minyak panas ni yang kita blend tadi. Bawang Holland dan juga bawang putih. Okey. Ini minyak 3/4 cawan. Tak sampai pun, tak penuh pun. Satu cawan tu.
Waalaikumsalam. Yang baru masuk. So kita nampak ada yang lain tepi sekolah, tu dah sekolah, start. Sekolah masa apa hari ini? Apa ni banyak kali terlepas yang dekat grup masa apa hari ini. Assalamualaikum Rodi dan suami. Semoga sihat-sihat. Amin. Dari Singapura. Sama terima juga kami suami isteri. Bukan ayah dan anak. Mendoakan semua pun dah sama juga. Sihat walafiat. So ni kita blend satu labu bawang Holland dengan salam dari Brunei. Hoi, orang Brunei jauhnya. Siapa yang dah cuba resepi Oci Kitchen? Siapa dah pernah cuba resepi Oci Kitchen? Cuba bagi tahu. Siapa dah pernah cuba? Kan? Okay. Dia kena cuba, jangan tengok live saja, kan? So, kita masakkan kita punya bawang. So, sama ada nak guna bawang besar ataupun bawang Holland, tak ada masalah. Sebab kita kuah kacang ni, kita nak dia pekat. Tak sampai kuali tengok masak. Kesian pula saya tengok. Tarik sikit. Nak tengok kuali juga, kan? So, dah nampak kualinya. Brunei, apa khabar? Cuaca? Cuaca hujan ke tak hujan? Ni kacang. Kacang ni 700 gram. Ni yang belum di... Ni baru tadi Kok Cik masukkan dalam oven je. Nampak tak kuali? 700 cuma gram. Cuma nak tengok kuali ni. 700 gram ni tadi masuk dalam oven. Panaskan dalam 10 minit. Dia dah garing macam ni. Lepas tu buang kulit dia. Buang kulit dia. So kalau tak ada oven, boleh... sangai je dalam kuali. Kalau malas nak sangai, tak apa. Kalau rasa kena resengit tu, pergi dekat Oci Kitchen. Oci Kitchen. So ni kita nak sangai, kita nak blend lah. Blend pakai food processor. So dia tak adalah hancur sangat kita punya kacang ni. So yang mana yang dah siap kita letak tepi. Kenapa? Suara tak clear ke? Kak Oci memang suara dia tak pun nak clear. Suara dia, dia duduk macam cakap sorang-sorang. Dia tak nak cakap dengan anak murid semua tu. Kena lontarkan sikit Kak Oci. Rasa macam dah kuat dah suara. Okey. Kita tengah tumis. Ni kita... kita pakai mic ni pakai dabok punya lah besar dalamnya. Mic panjang besar ni Sebab suara dia dia perlahankan je. Jadi kita nak ni kita tengah nak blend. Tak blend tu kita letak sini. Tu nampak tu dia dah garing. Kita letak ni dua tudu besar serbuk cili. Yang ni tak pakai cili, tak pakai cili blend pun tak apa. Tapi kau cuba pakai serbuk cili saja. Okey. Ni dua sudu besar. Satu labu bawang Holland. Tiga ulas bawang putih. Yalah Kak Oci dia memang lah. Dia macam jauh-jauh sikit lah. Kan. Tak ada dia berminyak sangat. Bawang ni dah pedih lah. So tu bawang dengan apa dia ni? Bawang Holland, bawang putih dengan serbuk cili. Saya dari Jepun. Wah, dari Jepun. Nampak clear dan dengar pun clear. Dari Jepun boleh dengar kita macam mana ni? Nak salahkan siapa sekarang ni? Ni dah selesai. Tapi tak apalah. Redor je lah keadaan macam mana pun. Okey, ni kita tadi siapa nak sangai, sangailah lepas tu buang kulit. Tapi sebab Kak Oji tadi balik pun dah lewat, masuk dalam oven 10 minit. Kacang ni dah elok, dah garing. So Jepun, dah boleh buang kulit. Jepun pukul berapa sekarang? Okay. So ni kita guna food processor ni je untuk nak apa ni. So tadi pesan yang penaja, dia orang tak nak kacang ni halus sangat. Jepun pukul berapa sekarang ya? Pukul berapa sekarang? Siapa ni? Alamak, nama pun dah macam Jepun. Tak reti nak sebut. Okey, dah siap. Kita punya kacang ni masuk je. Kalau ini dekat apa ni, kau cuba dekat Shopee je. Yang murah-murah tu je. Prosesor ni senang kan. Kita tak nak pergi kacang. Jelah
dan terang. Akak dari Kemamang. Oh, Kemamang. Ada. Kemamang. Okay. So, sayonara, sayonara. Orang Jepun. Ni? Orang Jepun lah jadi. Ada empat gelung gula nisan. Okay. Kita masuk dalam ni. Masuk dalam. Perth. Oh, Perth pun lain kira okay. juga. Oh, oh terima kasih. Orang so, ni empat ya, pakai empat gelung. Ni dia manis je. Ini awal satu jam sahaja dari Malaysia. Empat gelung eh? Empat gulung gula nisan. Nama tipah. Tipah? Macam mana jadi nama tipah? Betul ke nama tipah? Kenapa? Tipah dia. Oh, woy, nama lain macam ni. Lain macam nama ni. Ni gula putih 100 gram. Okay, gula putih 100 gram. Boleh bagi satu-satu step dia. Gula nisan. Gula nisan pula. Jepang eh, Jepang. Cakap Jepang jadi lagu tu. Ha, ini orang Perth pula ada. Gula nisan. Gula nisan. Klasenya panggil nisan. Ini gula putih 100 gram. Masuk dalam ni. Okay, ni dah suka ikut gram. Kita masak kuah kacang. Kuah kacang yang boleh dimakan dengan apa tu orang panggil tu? Apa nama tu lah? Ni nak makan dengan cakoi ataupun nak makan dengan cuca roti pun sedap kan? Nak makan dengan cakoi ataupun cucuk udang. Bukan untuk sate eh? Tapi dia boleh lah mana-mana kan. Sedap untuk cucuk udang dan cakoi lah. Tapi ni kalau dia buat ni, sukatan dia banyak sikit. Tapi boleh. Tulisan ikut Jepun. Oh, patutlah bunyi bertukar. Okey, okey, okey. Okey, ni air asam Jawa ni. Maafkan saya lah kalau tersilap. Ni air asam Jawa ni setengah cawan. Okey. Asam Jawa. Asam Jawa? Asam Jawa. Dia campur api ni. Jepun dan Jepun saja. Okey, setengah cawan. Tapi ni memang asam Jawa pokoknya ni. Tapi kalau guna yang paste tu kena kurangkan sikit lah. Takut dia... Apa dia ni? Takut dia Jepun kat mana ni kak? Air ni 1.5 liter. Okay, kita buat. Syok kan bubur. Kita buat resepi online ni. Satu minit ni kita boleh bersembang. Kan. Jangan lupa dah letak garam. Garam ni satu sudu besar ni. Sudu warga Jepun pun share lah belanja ni kan. Ni sudu bakery eh. Satu sudu besar garam masuk dalam ni. Okay. Suara akak tu jauh. Memang akak dia cakap jauh. Oh ya. Tarik sikit mic. Tarik mic sikit. Rasa suara Abid Jah yang duduk jauh pada mic. Kau macam duduk dekat dengan mic tu. Kan. Biasalah dia sambil buat kerja kan. Okay. Tu. Tokyo. Yes. Tokyo. Tokyo. Okay ni kacang tadi. Dengar lagi tak? Dah upah dah mic tu ah. Nanti silap-silap air pula masuk dalam mulut. Macam mic tu main berduk dekat dia tahan lagi kita suara dia tu ah. Rasa tak tahan. Kau memang cakap daripada dah kena suara dada, bukan suara tekak. Dia tersalah tu cakap. Okay. Kita bagi dia medium dulu. So ayak ni 1.5 liter tapi tak habis lagi. Sebab takut saat kita cayak ke apa, memang selalu kot dia guna ayak 1.5 liter lah kan. Sekali ikut sukatan ni. Tapi saat kita tabur kacang, kita tengok dulu. Orang Perth, orang Perth pukul berapa sekarang? Orang Perth? Perth pun tak jauh macam berjumpa Jepun lah kot. So kalau tengok dekat channel yang kiri tu macam ramai juga kan. Kita tak pernah baca komen. Okay. Macam mana so, suara? Okay tak? Nasrin, Kadir. Tadi kita letak gula nisan tu dulu. Kita letak gula tu dulu sebab kita nak bagi kuah dia tu warna dia gelap-gelap sikit. Tapi bila bubuh kacang sekejap lagi memang dia akan turn colour dia jadi taklah merah sangat sebab kacang kan. So ni habisnya setengah kacau ni nak bagi dia mendidih. Dapat dia mendidih, tak resepi kita bubuh tu? Kacang. So maknanya jangan risaulah sebelum kita nak berakhir nanti channel kita, kita ulang sekali lagi. Ni dia kacang. Sekarang ni kita tengok betul-betul. Okey. So ni Abang Jah sedang mendidih ke kita punya tu? Belum. Ada mendidih ke tu? Belum. Kita tunggu dia mendidih, nanti kita nak bubur kacang. Bubur kacang. Lepas tu kita bubur bijan. Bijan eh? So ni 700 gram.
Kalau awak kalau tak cukup 700-500 pun tak apa, tapi dia tak pekat lah. Oh, tak ada orang nak share ke hari ni eh? Macam apa ni? Apa orang kata hari Isnin ni mood dia lain sikit tak? Kacang ni dah kena kidnap dah sikit tadi. Pasal dia bila kita panggang kacang ni, dia berwangi kan? Walaupun dalam oven, walaupun tak sangat. Besok dia bau dia main sikit kalau kita panggang. Besok Abang Jas nak bagi menu special. Apa tu? Kejap lagi Abang Jas bagi tahu. Kejap Abang Jas nak tisu. Abang Jas nak bagi menu special besok. So ni Abang Jas nak buat kek. Kek apa tu? Abang Jas nak buat kek. Tapi kejap lagi Abang Jas bagi tahu. Ni kacang, kita bubur kacang. Nampak dia nak media lah tu. Tak ada media lah. Okey tak? Ada tak yang kacang nak kek? Ada tak yang nak suruh buat kek besok? Tapi besok memang menu kek pun. So menu kita tukar-tukar macam-macam. Ikut rasa nak makan. Oi, Linda Razak. Kita buat kuah kacang je. Orang jauh. Orang kampung Orang jauh ni. Cak ni Linda Razak orang jauh. 1.5 orang Kuala Nerang. Orang Kilang Gula. Biar ini tak buat cucuk udang, buat kuah lah. Buat kuah kacang je. Buat kuah kacang saja. Kuala Nerang macam mana? Kuala Nerang okey lah, cuaca okey. Pepati tengok macam-macam pun masak. Sakan, geng-geng masak mereka. Saat lagi kita balik kampung, kita buat live kat kampung pula. Tengok menu penuh meja tu. Macam tu lah bagus cok nak tengok kan. So ni banyak keluar share-share, banyak keluar gambar apa ni. So ni dah letak dah kacang tu. Habis dia dah boleh ambil kita punya bijan tu kat sebelah tu. Oh ni lah bijan, okey. Lepas tu campur dalam ni. Bubur je semua tu. Bubur semua Bubur dah. Nampak dia punya wangi lain macam dengan, tau bila kau kacang penuh letak bijan. Kasih sayang. So ni dapat banyak ni, nanti boleh simpan lama. Kot-kot tahan sampai bulan puasa. Kan sebab kita buat frozen, kita simpan So macam mana besok? Besok macam tak ada je nak suruh kita buat kek ni besok. Ataupun kita bagi chance lah pilih nak menu apa besok. Nak menu apa daripada cooking show or Chi Kitchen. Yang mana yang kita terror tu kita buat lah. Kan? Tak semua kita terror. Hak mana kita tak terror, kita try. Yang kita paling terror tu kita makan. Nak kek. Sebelah kita nak kek. Puan bulan kita. Siapa nak kek? Siapa nak kek? So komen nak kek. Kita belanja kek. Kalau tak ramai, kita open. Kita open tengok macam mana. Ada tak orang nak kek besok? Abang just belanja kek percuma pula besok. Wow. Nak kek ha? Baru dua nak kek. Yang menontonnya ramai. Tapi yang komennya baru dua. Kan tak apa tu, tengah fokus ni, tengah fokus so, tengok. Dia bau wangi tau. Memang sedap sangat kalau makan dengan cakoi. Nanti kita buat cakoi pula. So kita ajar dulu kuah. Kita ajak kuah dulu, nanti kita share. Bukan kita ajak, kita share. Nak kek. Okay. Kita betul ajak juga. Kita pada sangat. Kita nak share. Kita share. Tapi sama lah juga ajarlah ni. kan? So yelah yang pandai-pandai pun ramai yang join kita ni sebenarnya. So tadi ada yang apa tu personal kita punya ni messenger. Orang baru kahwin dia kata boleh tak Ochi Kitchen share buat popiah. Popiah dia kat sebenarnya memang kesian nak buat kita kan sebabnya apa? Kawan-kawan ni ada juga rupanya yang baru nak kena dapur. Kita sebenarnya nak share popiah tadi, tapi kita nak keluar, kita on the way balik tadi nak singgah tak boleh, hujan lebat. Boleh memang tahan berapa lama? Apa dia tu? Oh ni? Kalau kita frozen tak keluar-keluar 2-3 bulan tahan dalam peti kan kalau tak makan. Kek apa? Kek apa tu kena tunggu kejap lagi. Nak kek yang simple dengan sambal nasi lemak boleh. Ada orang minta boleh. Sambal nasi kita lemak. Kita masuk dalam senarai. Nanti kita masuk dalam tapi senarai. Tapi kek confirm besok. Sebab ramai tu nak kek. Kita buat
kita buat kek, kita belanja kek pula. So kita nak bagi dia mendidih kan? Kek simple itu hari kita dah buat. Hari tu kita buat orange. Akak dah buat ke belum? Kat Khatijah. Khatijah apa ni? Khatijah apa tu? Khatijah City. Oh, Khatijah City. Oh, terbalik. City. Nama dia English. Nama dia English. Jadi dia memang berwangi ni lah. Macam-macam rugi pula. Tak buat cucuk udang ke, tak buat cacur kan? Kalau cucuk udang sekejap je. Okay, apa esok Kak Noraini kena tunggu. Kena tunggu. So sebab dekat channel masa apa hari ni kadang-kadang kadang-kadang okey, kadang-kadang tak berapa nak okey. So kita memang ada tiap-tiap hari sebenarnya. Kadang-kadang lambat. Kalau yang lambat approval tu maknanya pengetua marah kat saya. Saya duk kata pengetua buka kunci lambat. Minta maaf lah kalau macam dekat tu. Dekat masa apa hari ni tu approval dia lambat. Jadi kadang-kadang kita dah habis cooking show baru. So lambat sikit. Kak Noraini nak tahu ataupun semua nak tahu kek apa esok, kena tunggu dulu. Nanti saya buat pengumuman secara rasmi. Buah kacang ni dia wangi, dia rasa manis. Memang sedap lah kalau kita makan dengan cucuk udang ataupun kita makan lagi-lagi kat Oci kalau bejas yang kacau. So tu nampak dia mendidih lagi? Eh? Nampak macam nak mendidih dah ni. So kita bagi dia mendidih. Dia mendidih. Cheesecake? Cheesecake mudah je. Sedap. Apa cheesecake? Burn cheesecake? Red velvet, red velvet ada cheese atas je. So kita buat, esok kita buat. Esok baru, esok buat carrot. Carrot boleh tak? Buat carrot? Kek carrot? Tak sedap. Carrot cake dah share sebelum ni. Dah tak sedap. Habis saya kurang. Saya kurang saya cakap tu sekarang. Tak ada, hari tu buat sebab tak buat cheese dia. So dia kena ada cheese dia baru best. Terima kasih, sama-sama. Cheesecake, tak apa, kita boleh masuk dalam senarai. Kita masuk dalam senarai. Cheesecake, kek carrot. Kek pisang. Puan Ulan nak kek pisang. Boleh je. Kek pisang sebab dalam OG Kitchen ni dia tak masuk lagi. Sebelum ni kita dah pernah share dekat cooking show OG Kitchen ni tak ada lagi. Tapi dekat sebelum ni dah ada lah. Dekat channel Ruzaiha sebelum ni dah tapi ada. Tapi sedap juga buat kek carrot ni. Tapi bubur cheese kat atas lah. Terbaik lah Kak Noraini ni. Tapi plan saya nak buat kek lain besok. Sebab kita ada ni. Kita ada yogurt. Yogurt tu kalau simpan lama-lama dia rosak sebab dah kena. Sebab saya, saya nak buat benda-benda bahan-bahan yang kita dah ada tu. So kita buat red velvet kot besok. Kak Oci dah bagi tahu dah. So kita buat kek red velvet esok. Boleh? Setuju tak? Sebab kita punya tu takut rosak kita punya sepatutnya, yogurt. Sepatutnya kita punya baju ni lebih kurang dah nak red velvet tapi ni purple. Esok kena cari baju merah. So esok kita buat kek red velvet. Okey ni boleh, kita masukkan untuk pekatkan kuah dia. Boleh. Okey, so besok, kita insya-Allah kalau dipanggil untuk kitchen belanja, kita belanja lagi insya-Allah. Okey ni red nak pekatkan kuah dia. Lama tunjuk ni nak tunjukkan sama ada tepung jagung ataupun tepung beras, tapi ni Kak Oji pakai tepung beras. Masukkan untuk pekatkan dia. Terus dulu. Alright. Suka. Dah bagi tahu Kak Oci dah bagi tahu dah. Dah nak masak dah. Kita punya ni pun so siapa nak kita, lagi kek red velvet. Kita dah masukkan. Setuju tak nak buat red velvet besok? Bila kita support sikit. Setuju ke tidak ke? Kak Oci nak cakap apa capotong potong tadi. Ni bila kita masuk tepung beras ataupun tepung jagung, automatically kuah kita ni akan jadi pekat. Okey. Dia memang pekat pun sebab tadi kita pakai banyak kacang 700 gram. Air 1.5 liter je. Kak Nur Aini ni macam macam fresh je. Tak apalah, nanti kita buatlah kek carrot pula minggu depan ke. Kan ada masa lagi. Banyak kek. Sangat setuju. Okey. So, just kita punya ni baru dapat tengok. So, sekarang ni kita masak kuah kacang. So ni kita masak, dia dah pekat. Kuah kacang ini hanya kita makan dengan cakoi ataupun cucuk udang.
Ini untuk makan dengan cakwe atau cucuk udang. Tapi makan dengan sate pun okey. Makan dengan sate pun okey lah. Macam sikit kuah sangat lah sikit. Dia kuranglah sikit sebabnya kuah sate dah ada serai dah. Apa tu dengan cicah dengan roti? Cucuk panas. Alah, itulah Kak Oji. Abang Jas nak buat, dia gaduh nak buat. Itu. Kan? Dia dah pekat dah ni. Kalau nampak, Abang Jas tolong angkat dia punya ni. Dia punya texture dia. Dia texture. Punya kadar kepekatan tu. Kadar kepekatan dia macam ni. Dia lagi just pekat, nice. Lagi sedap lagi lah. Lagi pekat memang sebab lagi sebab nanti bila dia sejuk, dia akan lagi berpekat. So, dapat tak resepi hari ni? Dapat ke tak dapat? Apa tu? Disuruh tak ada. Apa tu? Suara. Okey, Abang Jas. Okay. Kita dah siap. So kita nak say thank you dekat group yang masak hari ni yang besok seperti yang kita janji Kak Oci nak kena ulang balik resepi. Okey, resepi dia Abang Jas suruh ulang lagi sekali sebelum kita tutup. So dia punya resepi kacang 700 gram. First kacang lah sebab kita buat kuah kacang. Satu labu bawang Holland. Tiga ulas bawang putih. Kalau tak kuat bawang putih, tiga ulas pun dah cukup. Okay, bawang putih, tiga ulas. Gula disir, empat keping. Gula putih 100 gram. Air 1.5 liter. Bijan 100 gram. Garam satu sudu besar. Okay, semua dah masukkan tadi. Itu je bahan-bahan dia. Dia ada kacang, ada bijan, ada garam, ada gula putih dan juga air. Yang penting sekali mesti ada bijan. Sebab dia wangi dia tu, untuk wangi dia, kacang dan bijan. So, sukatan dia pun kacang dia pun banyak. Untuk 1.5 liter air ni, kacang 700 gram. Bijan 100 gram. Maknanya total ke kacang kita pakai 800 gram. Dia memang pekat. Memang sedap kalau cicah dengan cucuk udang kita. Okay, so dapat resipi tu. So alhamdulillah, thank you. Nanti cuba buat. So ni dapat banyak tau ni, kita boleh simpan lama ni. So okay, so terima kasih dekat grup Masak Apa hari ini. Dia punya ni pedih. Okay, so ni kita kacau dia sampai pekat. Kalau nak pekat lagi, mai Abang Jas tolong kacau. Okay, so macam biasa Oci Kitchen, Puan Ulan kata yang lagi bagus tu hantar ke Sarawak. Bau tu memang dia kacang tu kita sangai tanpa minyak. Lepas baguslah pun, Puan Ulan nak kena hantar jugalah beku. Macam mana nak hantar ke Sarawak ni? Sebab dia ni kan, kalau kita buat yang jenis pecal tu tak apalah. Yang ni memang tak boleh kita nak nikan dia. Okay. Puan Ulan dah share resepi tu lah. Terima kasih. Bau kacang sampai sini, sedap ni. Memang bau dia wangi. Siapa nak cuba silakan. Sebab dia memang favourite kita orang ni. Favourite satu family bulan puasa daripada arwah Mak Kak Oce dulu. Memang suka buat kuah kacang letak bijan ni. Sedap. Cak Linda Razak, Kuala Nerang hujan tak? Okay, macam biasa Oce Kitchen ada nak buat deadline untuk introduce kita punya instant pack nasi Arab Oci Kitchen. Okay, kepada kawan-kawan yang belum cuba, kena cuba sebab macam mana kita masak, kita buat cooking show, kita share resepi yang sedap-sedap, insyaAllah kita punya produk pun sama sedap macam mana yang mana viewers adik kakak semua dah cuba resepi-resepi daripada Oci Kitchen. Okay, ni kita punya instant pack nasi Arab ni boleh makan 6 orang. Kita dah sediakan paste dah. Maknanya just tambah air saja untuk instant pack nasi Arab Oci Kitchen ni. Semua dah ada. Artificial zafaran dah ada. Empat sekawan dah ada. So tambah air je. Kalau nak tambah ayam boleh. Tambah je ayam. Bagi ayam tu masak, letak beras. Beras ni kena rendam 20 minit sebelum nak masak. Dia beras basmati kan. So beras basmati ni dia punya ni kena ni. Tak hujan, petai tak ada. Petai tak ada, tak mahu balik lah. Okay, so ni produk Oci Kitchen instant pack nasi Arab Oci Kitchen. So sedap dimakan bersama lem berapi padu Oci Kitchen. Okay, so siapa yang tak makan lem, boleh dapatkan kita punya rempah perap, sos perap ni.
Okey, boleh perap ayam, boleh perap seafood dan juga boleh perap ikan. Semua boleh perap ni. Sedap eh. Rempah ni memang sedap. So, kita ada juga instant paste char kway teow. Ochi Kitchen punya produk. Yang first produk Ochi Kitchen adalah instant paste char kway teow daripada tahun 2018 ke 17. Tak ingat dah yang ni. Okey. So, ni kita punya sambal sentap. Okey. Kita masih buka untuk sahabat-sahabat semua untuk join team Ochi Kitchen sebagai kita punya stokis dan juga agent. Yes. Memang dialu-alukan kita nak buka semua kawasan, semua daerah kita nak buka ada stokis dan juga agent. Macam kita mana nak dapat ni Kak Ochi? Nak dapat apa? Nak dapatkan produk Ochi Kitchen. Sama ada Abi Jas dah letak nombor kat atas ataupun dah. Kalau ada nombor kat atas negeri, tu ataupun lokasi, saya bagilah 011-3986-9181 tutup lagi dia pekat. So ni dia dah tahap kepekatan dia. Sampai kita nak lah sebab je memang suka sikit dia pekat macam ni sebab nak cicah kan. Kita nak cicah kita punya condang, nak cicah kita punya cakoi bau. Betul tu Puan Bulan. Besok kena buat. Kena cuba. Sedap ni insyaAllah. Chicken chop dah buat ke belum? Chicken chop dah try ke belum? Kita kata nak buat. Dah buat ke belum? Chicken chop. So ni nanti kita boleh buat kuah dulu. Okay. Simpan. Nanti kita akan share resipi cakoi. Nak dapatkan di mana produk Ochi Kitchen ini? So boleh. Kalau di Kedah, ada. Kedah kita ada biji terap, badan terap, kuala nerang, pokok sena, baling, kulim. Itu di Kedah. Kalau di Penang, kita boleh dapat di Batuan, Sungai Bakap. Sungai Bakap. Sungai Bakap. Kalau di Perak, di Parit Buntak. Ya. Yeah. Di Manjung. Manjung. Seri Iskandar. Ya. Yeah. Ayak Tawak. Ayak Tawak. Lumut. Itu kan kawasan berdekatan lah. Kita dah masuk dah penetrate Perak. Seri Iskandar pun ada tadi. Seri Iskandar dah masuk dah. Maknanya Mika pun dah sama support kami. Terima kasih orang Perak. Maknanya, lama kita Mika, nak masuk Perak. Mika-Mika yang lain di Kuala Kansor. Apa cerita? Kan? Kuala Kansor belum Kuala ada. Kuala Kansor ada. Gunung Semanggi ada. Teping tak ada. Ipoh kalau di Johor mana dapat paste Ochi Kitchen? Okey, di Johor akak kat mana? Dia akak bagi tahu. Putrajaya dan Ipoh je mana belum ada kan? Putrajaya Ipoh. Betul. Putrajaya dan Ipoh. Puan Ulan ni memang follow kita lah. Puan Ulan. So dekat so tu dekat Perak. Lepas tu di Kelantan Abang Jas. Di Kelantan? Suruh Abang Jas kan? Okey. Untuk orang Kelantan jangan risau, produk Ochi Kitchen pun dah ada dah di sana. Okay, maknanya boleh dapat di tempat-tempat orang kaya, Pasir Mah. Di Newcastle pun sampai juga. Di Kota Baru. Bila kata dah boleh hafal dah. Di Kota Baru ada. Okay, di Kuala Kerai pun ada. Di Pekalan Cepor pun ada. Jangan rusing orang Kelantan. So, di Pasir Putih pun ada. So, maknanya orang Kelantan tak payah nak rusing. Stok pun baru hantar tadi. Siapa-siapa nak cari produk apa ni Ochi Kitchen, nasi arak terutama sekali ni, pederah pergi cari pokok tu. Ataupun boleh WhatsApp ke Abejah. Abejah bagi nombor kita punya stokis dan juga agent di sana. Maknanya di Pasir Putih kita ada, kita naik ke Terengganu. Okay. Di Jetih pun kita dah ada dah. Di Jetih, di Seberang Tangkir, di Kuala Terengganu, di Marang, di Bukit Payung, Dungun pun kita ada. Dungun. Dan kita sama-sama doakan agar stokis aku agent di Kemaman tu. Kalau kita dia ada di tangan tu, semoga dia akan join kita. Tak payah fikir-fikir panjang. InsyaAllah tak rugi join team Ochi Kitchen. Kita buat marketing tiap-tiap malam. Lepas itu di Pahang pun ada. Jangan risau, di Kuantan, di Berserah, okey, di mana lagi, di Rompin pun ada produk kita. Boleh dapatkan di sana. Okey, so di Lembah Kelam, Lembah Kelam banyak. Kita mula dari Shah Alam. Sebabnya di Kuala Langat tak ada, di Kuala Selangor belum ada. Tak apa, tak ada masalah. Tapi kita still mencari Putrajaya pun belum ada. Siapa-siapa yang berminat untuk nak join team Ochi Kitchen ni untuk menjana pendapatan mereka. So di Lembah Kelang tadi, di Shah Alam ada, di Denai Alam ada.
Setia Alam Pekan Meru, okey, di Bukit Jelutong Prime. Ada di sana, okey. So di Batu Cave. Batu Cave ada, di Selayang ada, di Sentul ada. Di Ulu Kelang ada, di Keramat ada. Di Ampang, di Ceras, di Kajang, Bangi. Pun ada. Petaling Jaya, di Sungai Buloh pun ada, di Puchong pun ada. Cross balik, okey. Di mana? Di Semenyih. Pun sebenarnya ada. Patah balik kita pergi ke Negeri Sembilan. Negeri Sembilan kita ada di Mantin, di Senawang dan juga Seremban. Di Seremban. Maknanya orang-orang negeri poi dapatkan stok dengan dengan apa dia? Dengan tak tahu dengan apa. Dengan mereka-mereka. Yang ada komen dekat situ lah kalau dia orang masuk dekat situ kan. Ya. Okey. So, itu di Negeri Sembilan. So, di Melaka ada, di Bandar Melaka dan di Johor. Tadi tu di Johor ditanya. Di Johor, di Kluang. Di Kluang, di Simpang Renggam dan juga di Johor Baru. Tapi kena ingat perbezaan nasi Arab kita ni. Ada tadi juga orang WhatsApp dekat saya, customer-customer. Dah kena masuk dalam peti tempat beku ke tak? Kita punya paste ini hanya letak pada kadar suhu bilik saja. Sebab dia nanti standby mandi, so, kalau letak kat so, luar 6 bulan insya-Allah tak payah duduk risau-risau. Tapi beras ni biasalah kita beli tak beras. Tak payah duduk risau-risau. Janganlah simpan sampai setahun. Beli beras simpan setahun memang lama-lama dia akan bubuk kan. Maknanya kelebihan dia apa lagi senang untuk nak travel. Boleh bawa pergi mana-mana kan. So maknanya kita pun ada juga produk untuk lamb berapi padu sebenarnya. Untuk kita jadikan sebagai lauk hidangan ni. Lauk hidangan bersama dengan instant pack. So lamb berapi padu kita, okay, RM60 untuk 1 kilo, RM35 untuk setengah kilo. Apa kelebihan lamb pula? Kita pakai lamb shoulder yang diimport daripada New Zealand. Sedap tau. So kurang lemak. Produk-produk daging. Kita di Ochi Kitchen ni hanya yang terbaik daripada Ochi Kitchen. Macam mana yang kita jual, macam tu yang kita share. So kalau puas Not hati dengan resipi-resipi yang Not kita share. Johornya ada di Kluang, ada di Simpang Renggam dan juga di Johor Baru. Kalau rasa Nur Aini rasa gusar-gusar, boleh WhatsApp dekat saya lah. 011-3986-9181. Si Ulan dah bagi tu tadi tu. Tak apa, tak ada masalah. Saya bagi sekali lagi, tak ada hal. So harga dia pack nasi Arab RM25. Kita punya sos perapan RM25 juga. RM25 juga. Capitiau RM18. Kita punya orang untuk golongan yang sentap. Sambal sentap RM22. So maknanya apabila makan ini, kadar kesetapan dia tu akan hilang. Sebab dia ada sejarah dia tau sambal sentap ni. Kenapa keluar nama sentap ni? Sebab kau je teringin sangat nak makan sambal ni. Tapi tak dapat kan? Tapi tak dapat tu dengan cara yang tak best kan? So kita buat sendiri produk. So kita nak semua orang dapat rasa macam mana rasanya sambal sentap ni. Sebab tak dapat makan je pasal keluar satu produk. Ramai orang dah mencuba. Bayangkan di seluruh semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak pun belum. Puan Ulan dah belum. Dah ke belum? Daripada Sabah dah ramai Sabah customer dah. Tapi kita Sarawak post ada. Singapura dan sebelum ni pun ada. Singapura pun ada. Tapi anda bila lagi? Yang tengah join kita sejak malam ni, yang viewers yang setia bersama dengan Ochi Kitchen ni, nak dapat harga murah boleh jadi ejen. Nak dapat murah lagi murah boleh jadi stokis. So jangan lepaskan peluang join team Ochi Kitchen. Sama-sama kita menjana pendapatan sampingan ataupun pendapatan tetap, insyaAllah. So rakan orang panggil apa? Membina, sama-sama kita bina berkongsi rezeki. Apa ni, rakan usaha niaga. Rakan niaga, kongsi rezeki. Itu memang dah keperluan lah. Memang hari-hari kita dah buat. Kita nak kongsi rezeki sebab kadang-kadang orang kata nak kongsi makanan. Tengok ni, orang kuat manjung baru timbul.
orang-orang manja, mika-mika semua boleh pergi cari. Zana kita bukan datang. Setakat di manja, di lumuk, di pangkor, teluk batik, mandas dan kita. Sekitarnya lah. Maknanya dia boleh tahan ni. Dialah, dialah dia punya apa ni, stokis di belah baru sana. So, sama-sama kita support. Yang pentingnya produk Muslim dan juga produk Bumi Putera. Apa yang penting, kerjasama daripada rakan-rakan Muslim adalah lebih bagus. Sebab kita tengok Ustazah Syafiq ni baru join team kita baru 2 minggu dan dia pun dah dapat sale dekat 100 pack dah 2 minggu. 100 pack dia boleh jual. 100 pack itu jual sendiri, bukan melalui agent. So kalau ada agent ramai lagi bawah dia, lagi banyak lah dia dapat. So jangan lupa, jangan lupa pendapatan akan menjadi kepuk-kepuk. Dan juga jangan lupa temu janji kita besok. Kita buat kek dan okey ni Kak Uci nak tunjuk ni. Cara Kak Uci simpan dia biasanya akan letak dalam SQ350 ni banyak-banyak. So bekukan dia, tunggu dia sejuk kejap lagi. Jangan masuk masa panas-panas ni. Tunggu dia sejuk, lepas tu kita tutup and then susun dekat tempat beku. Kita ambil sekali makan satu pack. Tu betul nak bagi tahan lama lah sebab kita tak letak apa-apa additional, apa-apa dipanggil apa, bahan pengawet dalam ni. So kita akan keluarkan satu pack untuk makan. Okay, biasanya satu adunan cucur tu kita keluarlah. Kalau yang setengah kilo tu buat keluar 2 pack. Sebab sayang benda ni sedap, kalau kita buang-buang sayang. Jadi kita buat keluar setakat yang kita nak makan saja. So tu ni cara packaging dia untuk simpan dalam peti. Kau dia cerita semua macam mana nak buat kan. So siapa yang stay sampai hujung dapat sampai macam mana nak frozenkan kuah kacang ni. Okay, so terima kasih. Ni pun dah pukul 10. Biasanya memang 1 hour lah kita punya cooking show sampai siap. Okay, terima kasih yang setia bersama dengan Ochi Kitchen. Kita nak ucapkan selamat malam dan Assalamualaikum.